pagi-pagi, today Sunday, hari Ahad kan, pukul 9 pagi, 9 am, dah ada orang. People, di Sunday, people aku buat for breakfast kan. Hari Ahad pun suka datang, tapau, bungkus, cabut, ataupun duduk sini, aircon dia sedap. Kejap lagi pun nak pergi tempat lain juga lah. Buka. Weh. Ini sampel. Itu lama dah. Mana kau nak dapat kek kek ini. Ini dulu balik basikal. Mama Sarbat dulu. Bukan Mama. Bye. Bye Sarbat. Dia naik basikal. Bye Sarbat. Bye Sarbat naik basikal. Jual roti semua kan. Dia bawa juga apa kan. Dia pernah ada dulu. Kek bye. Cecah dengan teh. Campur kopi ke apa. Boleh buka ni? Boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Yalah. Oh, dia ada ini Christmas cake. Dia ada food cake lah. Kita Christmas lah kita. Christmas my birthday, don't forget. No, I know, but it's a food cake taste. Something like that. Bismillah. Oh, dah makan semua. Amah. Nanti kita. Aku kena kontrol dua orang tau ni. Dah. Makan kat mana? Rasa-rasa. Jangan penuh perasaan. Dia punya, okay. Dia punya tekstur dengan dia punya memang zaman dulu tu. Tak diubah. Kan? Sedap lah eh. Memang sedap. Dari dulu sampai sekarang. Rasa dia sama juga. Kat mana nak dapat ni? Diorang semua tak nampak. Diorang datang je, diorang attack tu. Sebenarnya benda ni ada kat sini. Cake pie, confetti cake, chocolate chip cake, marble cake. Semua dekat sini. Wah takut. Eh, kembang eh kat sini. Kau tengok muka sama. Kau tengok. Baru keluar pada steamer eh. Wow. Ni apa ni? Azin yang ni ni belado. Nasi lemak belado. Bukan nasi lemak belado. Ni black pepper. Dengan ayam belado. Okey. Fresh. Makan di sini. Putih salad dia macam putih salad tapi tengah-tengah dia ada pisang. Dalam pisang. Yes. Yang kuning laman sari. Laman sari. Yang bawah tu apa? Talam suji. Bakar pandan. Ini bakar pandan. Yeah. Talam suji tak ada yang ini. Yang atas tu coklat. Talam suji. Korek. Ini talam alik, talam bakar lah. Bye, terima kasih. Waalaikumsalam. Okey. Pedau. Bismillah. Banyak sangat barang. Ini black pepper dia. Yang ni? Belado dia ni. Belado. Kuih-kuih aku nak try ni lah, aku geram daripada tadi ni. Mana? Bakar pandan. Bakar pandan. Terbakar diri? Bakar diri kau terbakar. Jangan makan terbakar. Sampai terbokor. Bakar dia. Silakan. Sedap? Ya. Kuih dia sedap. Yang ini macam putri salad tapi dia bukan tau dia. Dalam pisang. Sebab apa tengah-tengah dia ada nampak kuning. Can I try? Thanks. Okay. Apa dia ada ciri-ciri macam ni naga sari ke apa dekat pisang? Cuba kita. Hari ni no naga sari sebab apa dia terlalu banyak sangat nak masak. Ini kau nampak tengah-tengah dia. The middle lah. Got yellowish. So this is talam pisang. The one without the green, without the yellow is a putri salad. Okay. Eh sedap. Untuk orang yeah. Very good. Kita ada talam kuih. Apa dua aging lah. Tidak apa problem dia. Tuala, detergent, all this one. This is good. Very good. Now I'm trying the black pepper, chicken, got tofu. Ada black pepper, ada sayur kacang. Kita makan gini-gini, jadi seronok ramai-ramai. Jadi kita tak membazir dan juga tak memuakkan. Di mana semua dapat benda gini ni? Tak dapat, tak ada. Terus. Hanya di Hazrin by Hazrin. Number 2, Tannery Lane. Tannery Road. Black person. Tahu tak, ni tak dua. Tak dua. Kita hanya lepas. Ada panggil Grab je lah. Ha? Panggil Grab. Bukan ni. Waktu buka? Yip. Waktu operasi tu sebenarnya? Tuesday to Friday, 8 a.m. to 6 p.m. Saturday, Sunday,
8 AM to 2 PM. Monday close. Monday close. Monday tutup. Eh, tapi jangan pandang tutup kecil. Pagi-pagi dah dua laki ni dah datang beli kuih gila. Sebelum kau datang tadi aku sudah beli banyak barang buat. Oh, jangan tahu ke benda tempat kecil ini kan. Tu dah rezeki kan. Jangan kau beli paket kat balik. Paket balik tempat ni sejuk sekali macam tempat snow. Nama semua. Ada manis ke? Kami mah. Power. Power. Sedap. Tak boleh dinafikan eh. Orang Onan Road masak. Oi, itu dia statement. Orang Onan Road. Orang lama lagi tau. Yes. Bukan semua barang cepat cepluk eh. Serbus sedih. Korang peranda tak ada. Orang Onan Road. Serve kita orang ya Allah. Okay, this one, yang ini chicken biryani. Ini potato. Ini your favorite sardine. Ini beef biryani. Oh. Chicken biryani and potato eh. Okay. Okay, yang ini I nak punya sardine mana? Sardine. Okay. Ini sardin ni? Dan dot merah. Dot merah? Hijau. Yang ni sardin kan? Ha. Nampak dia terkeluar-keluar gini sardin lah. Ini you punya apa tu? Brand gitu. Nama banyaknya. Ketinggung. Aduh, sedapnya. Aduh. Panas. Hot. Lagi. Alamak. Siapa ni? Hazrin dah. Oh, dia owner. Owner Hazrin. Dari dulu dia mana? Ya, daripada owner. Makan dia punya. Dia gini je. Dia punya ni. I request tau dalam dia. Ada cili padi. Special request ah. Sardin curry puff with cili padi. Kau tengok. Semua dah. Kau ada? Haa. Bismillah eh. Kali ni meletup. Kali ni eh? Makan dia kan? Very meletup. Dah? Kari pap ni dia berlayer tau. Berlapis eh? Kari pap pusa. Kari pap pusa. Okay. Ini handmade eh? Ha. Kalau kari pap pusa ni dia berlayer dia handmade. Like this, it's handmade. There's another type, another version which is machine use ah. But this one is handmade. Okay, kari pap pusa. Okay, kita nak tunggu puas ni lambat. Sekejap. Masa tadi tak ada. Kalau canggih dia. Ini apa tadi eh? Rendang daging ini dah. Itu dah makan dah senyam eh? Ya, lain. Ada berapa banyak? Ada berapa artis? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Boleh recommend dengan orang tak? Kita berani. Berani eh? Sedap eh? Sedap. Alhamdulillah. Boleh recommend Zara Mara eh? Yalah. Jadi cili dia sekali eh. Dia datang dengan cili. Kalau awak makan kat sini, dia kasi satu botol ni. Awak boleh. Delivery eh? Ada delivery. Daging ke tak lokit. Nampak ke tetap-tetap dia kasi. 8 jenis rasa, kari pak. Yang penting cili dia eh. Cili? Tak ada. Tak sedap. Sampai sedap. Kau tengok orang lama berbual tak? Power Ranger. Makan tu sumbat. Dia ni tak apa. Ini family dia, gambar family dia. Itu bapak ya. Bapak you, mak you. Ni Cik Puan Hazrin eh. Okey, diorang ni yang turun kemurun for the Onan Road Kalipak ni. Hazrin ni adalah anak yang nombor 3. Okey. Hazrin anak nombor 3, okey. So dia ini kedai Hazrin ni adalah kepunyaan dia sendiri. So whatever we try here today is very very sedap, very nice eh Hazrin. The curry puff, the signature, the handmade and the skin and everything. Semuanya, I pun dah nampak mesin lah, apa ni semua dah nampak. And it's very very nicely done. Dia punya kuih-kuih pun. Mana talam aku eh? Kuih-kuih. Hello? Dah tidur. Saya okay. Tidur. Kuih-kuih. Hazrin ada apa-apa nak cakap dengan orang Hazrin? We make it fast and short. Okay, takde. Actually, we just service my father, Mahmud Hussein, and my mother, also Jiga. I'm the third child. So, actually, we grew up in bakery lah, me and my sisters. So, daripada kecil, kita actually expose to flour, to bread making. I remember my mother masa kecil kan. Nanti dia bawa roti. Just to keep us, kita nak main-main dulu kan tak ada handphone eh. Jadi kita nak main-main, jadi nanti dia ajak kita buat macam mana. Daripada roti kari tu, dia, I remember it's a yellow dough lah. So it has to be roti kari. So nanti kita gilek roti, and then kita suruh taruh gula, you know. So daripada, I think at the age of 5, we start experimenting with dough and all that lah. Jadi yeah, so and she exposed me, she's my mother lah eh. Sebenarnya, she's the one who actually exposed me to a lot of masakan. Yeah, so we four sisters memang my sisters memang macam canggih dalam masak, bahagian masak memang pandai lah. Jadi dia memang allow us
we experiment and all that. Jadi kuih pun dulu masa dia, I buat kuih dulu, dia senang je dia cakap dengan kita, dia tak ada serius. Dia cakap, 3 cawan santan, 2 cawan air. Mana-mana lah cari sendiri. Orang dulu kan gitu eh. Jadi she allow us to explore. Sama lah dengan curry pot ni pun sebenarnya, masa I first try out, I memang tak tahu the recipe. Jadi I try 5 tahun. 5 years barulah dapat the puffiness, the garlic. Lembut-lembut. Kirakan ni is another thing that you need to ikut zaman juga eh. Pasal dia ada evolve in, dia dah dah tukar sedikit dia punya cara and everything ikut zaman eh. So pada saya sekarang, pada saya dulu lain, sekarang lain, tapi saya untung dua-dua saya dapat try. Okay, so there is no differences for me before and after or currently or whatever. It's very nice to enjoy all the curry puff from Madam Hazrin. So you all have to come down here. Awak boleh datang, kalau awak tak boleh datang, awak boleh order eh. Awak call Cik Hazrin dan dia boleh order kan, awak dia hantar pakai lalamu, grab grab kakak apa, and then you all have to pay your own delivery lah eh. Okay, harga macam biasa. Okay, sama eh. So it's a bit expensive, saya punya pasal $10. Ya, sedikit aja mahal. Tapi yang penting sedap, sedap. Tak ada lima. Sedap, ramah, sedap. Eh, ya. Dia senyap, dia dah kenyang. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, Masya Allah. Sedap dia puasa dah banyak. Okay, so Tuesday, Selasa sampai Jumaat 8 pagi sampai pukul 6 petang. Saturday, Sunday pukul 8 pagi sampai pukul 2 petang. Hari Senin tutup. Pagi-pagi pakcik-pakcik dah datang bungkus tapau. Abang-abang pun datang tadi. Abang handsome lalu eh. Okay. Nombor 2, Tannery Road. Nombor 2, Tannery Road dekat MacPherson. Sanson Building. Tingkat 2. Tapi kena naik lift, dia akan keluar tingkat 3. Okay. Hazrin, terima kasih banyak jemput kita. Terima kasih Azri. Finale dia, closing ceremony, semua nak kena try. Semua nak kena try ni putih salad durian. Durian, semua nak kena try. Nah. Jangan nangis. Kau nak kompi besar. Makan bismillah. Memang, memang kata memang. Betul. Kami ni tak nak pedam. Kita jual ni durian ni, tak suka asin. Tak, tak suka. Ya, ada macam rasa dah aftertaste lah dia. Ya, tak nak apa. Tak nak apa. Sedap, power eh. Tak ada rasa kopi eh. Tak ada rasa kan. Overall sedap tak tadi Nazrin? Sedap. Sedap eh. Terima kasih kepada Nazrin. Ni ni ni. Tu Tannery. Tannery Road. MacPherson.